Nama saya Badrul Amin bin Mustafa. Umur saya 23 tahun. Saya asal Kelantan. Saya sekarang ini saya bekerja di Maidin Sumajaya sebagai cashier. Sebelum ni saya belajar di UNIZA itu Terengganu dalam bidang bahasa. Lepas pada habis belajar tu saya ada mohon kerja sebagai ikut apa yang saya belajar kan. Contoh macam kalau saya bina bahasa dia lebih kepada cikgu. Saya ada minta tapi macam orang kata tak ada rezeki kan. Saya mula-mula first tu rasa memang takut kan macam kenapa sebab saya fikir saya sebagai cashier kan kenapa perlu pergi training apa semua kan. Tapi bila dah masuk selama 6 hari saya dah masuk tu saya baru tahu maksudnya saya special daripada yang lain kan. Maksud saya belajar semua. Sebab masa dekat training itu dia ajar start daripada barang daripada supplier sampai ke cashier. Maksudnya macam mana dia susun, macam mana dia terima barang, lepas tu dia masuk dalam ni, dia susun kat gondola macam mana apa semua sampai kat cashier. Semua tu dia ajar. Housekeeping apa semua. Maksudnya saya fikir oh inilah sebab saya terpilih lah untuk join training tu kan. So macam lebih daripada orang lain kan, ilmu tu saya dapat. Terima kasih saya ucapkan kepada Perdana Menteri Malaysia, Menteri Kewangan, Menteri Sumber Manusia dan juga HRDF kerana dia menganjurkan satu program yang bagi saya amat bernilai kan bagi training untuk saya terima benda baru kan, untuk saya belajar benda baru. Dan juga kepada Maidin, terima kasih kepada kerana menerima saya sebagai pekerja dekat sini. InsyaAllah saya berjanji akan bekerja bersungguh-sungguh.